Men, patah balik men, jom. Main kat sana lah. Sama juga jalan raya juga. Lah, lain-lain. Men, men. Hai, assalamualaikum guys. Macam mana Jem cakap tadi? Halo rakan sobat. Halo rakan sobat. Kembali lagi dari channel Jem Boy Kawan. Channel Jem Boy Kawan. Okay, Jem, macam mana ni Jem? Ambil mail lah. Nak ambil mail kakak. Balik sekolah petang. So guys, tadi kakak sebelum mail. Pergi kakak dengan mail. So guys, tadi sebelum pergi sekolah tadi, mail ada cakap petang ni dia nak kayuh sorang-sorang basikal. Bahaya kan Jem, kayuh basikal sorang-sorang kan? Nanti ada macam ni. Orang colik? Orang colik ke? Bahaya kan Jem? Nanti kena makan. Wah, kena makan. Dengan zombie. So, gambar cadang petang ni nak bawa dia orang ni pergi loji. Nak kayuh basikal kat sana. Hai. Sebab kat loji tu senang sikit kita nak kawal. Sebab sana tak banyak motor, kereta. Jadi senanglah kita nak biarkan produk ni belajar bawa basikal kan. Kalau kat kampung ni kenderaan banyak. Bahaya. Jadi petang ni kita main kat loji macam eh? Tapi kena gili-gili. Oh, nak gili-gili? Okeylah, okeylah. Jom gili-gili dengan Mel eh. Jangan bergaduh tau. Lepas tu nanti Mel tak pasti. Tak apa, nanti Papa cakap. Gili-gili eh. Okey guys, jom kita pergi ambil Mel dulu. Okay guys, kita boleh perhatikan Mel tu di sana. Dia tengah main bukit berbatu-batu. Hei, tak nampak ke bapak kat sini? Mel memang tak nak nampak. Tak nak nampak? Tak nak nampak. Kakak mana? Mana? Aduh, kakak ni mesti lambat. Kemungkinan besar kakak Yasmin dia mengaji dulu sebab tu dia lambat. Apa dia? Loji. Tengok, dia ajak pergi loji. Hei, come on, sampai. Hai, gendut. Gendut makan es krim, guys. Dud, dud, dud. Kak, baik kak. Anak. Kenapa tak nak buka? Mel, buka baik. Pas sini. Gaduh je kerja diorang. Hei. Gaduh je kerja. Hei, hei, hei. Gaduh. Gaduh je kerja. Jangan gendut dengan si Mel. Bye. Bye. Hei, hei. Janganlah gaduh. Labu. Dut, dut, dut. Dut, gendut, gendut. Bye-bye. Bye. Kak, Papa dengan Mel dengan Cem nak pergi loji. Kakak nak ikut tak? Kakak nak ikut tak? Tak nak ikut? Papa tolong baik kan. Okay guys, nantikan kita punya video di loji. Okay guys, insyaAllah kita akan mulakan kita punya riadah petang ni. Naik lori guys. Sebab kita nak bawa basikal panjang dan basikal Cem Boy. So rasanya beca kita tak bawa kot. Sebab beca ni tak best. So kita bawa basikal Upin dan Ipin. Jom. Apa? Mari rakam kan? Apa? Duduk, rakam. Jauh sini, jauh sini. Kak, tiga. So, pilihan anak-anak bersikap Upin dan Ipin. Beca dia tak nak bawa. Ya. Nak beca dalam tepak? Kak, kakak perlu apa-apa kak? Bukan indah. Mel tak payah, Mel rakam je. Mel tak payah. Kakak belajar lelaki dengan perempuan.
sempat. Kalau macam tak ikut semua tak pergi. Main nak kongsi tak nak? Sempat tak ikut apa tak nak pergi semua? Tamat jaga dekat rumah. Hey, bergaduh ke guys, Cem dengan Mel berebut bersikap buruk oh. Cem. Cem. Cem, Pat, Mel bawa roller blade. Mel bawa roller blade. Dia tak bawa bersikap Cem. Cepat, cepat. Cepatlah Cem. Okay guys, Cem Boy dengan Mel bergaduh berebut basikal. Tadi Cem Boy tak nak pergi Loji, tapi Papa pujuk. Akhirnya Cem Boy pergi juga dengan kita orang semua. So anak-anak semua duduk belakang, Papa dengan Mama kat depan. Eh, hey, pegang kuat-kuat tau. Jangan berdiri kan, duduk je. Kan jatuh. Hari ni kita gerak naik lori guys. Lori reban guys. Alhamdulillah guys, kita dah sampai Loji. Sekejap. So, kita nak main basikal hari ni. Nak main layang-layang. Dan Papa ingat nak jogging sikit-sikit lah guys. Dan so, kita main. Dan tak lupa juga dengan rollerblade Melati. Mana rollerblade kan? Rollerblade ada. Basikal Upin Ipin ada. Basikal motocross cem pun ada. Oh, nanti Papa kaya basikal kakak ke belakang main layang-layang. Boleh. Layang-layang pun ada. Tak puas panah. Eh, tak pula. Apa ni? Itulah main dengan masa bergaduh ni korang. Naik lori kita orang main layang. Tapi waktu kampung, daripada kampung kakak dah main dah. Tapi kakak takut kena wire kat atas. Handphone pergi tinggal lah kat depan. Yelah, Papa. Kakak, tolong kak. Berat tak? Turun kan kakak, tolong. Kita tengok je kakak. Mak orang kakak apa tu? Eh, teruk wah, teruk wah. Basikal Upin dan Ipin. Tak basuh basikal ni. Usum lah eh. Sekali Mel menang lah. Cem kalah. Eh Cem eh. Cem kalah eh. Okay Mel. Mel kayu sampai mana-mana. Putar patah balik. Bagi Cem pula tau. Cem, kita main layang-layang Cem. Oh no. Tak. Lepas Mel dah kayu. Mel nak main ni. Ha, Mel main ni. Cem pakailah bisikal Mel. Cem boy koyak guys. Kalah Usum dengan Mel. So kakak Yasmin nak main layang-layang. Mama mungkin kayu bersikap Upin dan Ipin dengan Papa. Tengoklah macam mana. Papa. Ha ha. Mel jauh dah tu. Yelah kejap lah. Nanti patah balik. Kejap lagi Mel patah balik. Cem mainlah puas-puas. Mel nak main rollerblade. Faham? Faham tak? Jauh-jauh sangat. Boleh? Pun. Boleh? Kalau Cem berani pergilah. Berani? Berani ke tak berani? Berani pun. Ha, berani pergilah. Siapa halang? Memang sini tempat main. Tak ada siapa lalu sini. Hai, macam-macam hal budak-budak ni guys. Pening weh, pening. Bergaduh sana, bergaduh sini. So insyaAllah lepas ni kalau Cem Boy dah biasa main motocross, boleh mengawal sendiri, kita nak main dalam ni. Ha, dalam ni, tanah lapang ni, kita nak buat track. Ha, main motocross. Mat. So ingat tadi nak bawa Rezek, nak training juga. Tapi tak ada siapa nak bawa lori kan. Nak naikkan nak motor Rezek tu atas lori pun satu hal juga. So kita lupakan Rezek tu. Kak, bagilah tali. Dia penat berlari. Aduh, hai. Ah, lawaklah kak. Amin. Itu dia macam ada wire, boleh ke langgar? Boleh. Pergi je lah. Okey. Cepat sikit. Mel, cuma nak main juga basikal. Mel main roller blade. Tak salah.
Cara kakak main lain salah. Papa kena pegang talinya panjang-panjang, lepaskan baru tarik. Aduh. Main layang pun tak pandai. Oh, Cemboi dah nampak basikal guys. Baru ada senyum. Jangan laju Cem, jatuh ni. So, Mama mencuba rollerblade man. Mama pun baru nak belajar rollerblade rupanya. Komand lah, Ma. Tak, kakak dah pro dah. Cem, Willy Cem, Willy, Willy. Willy lagi, Willy. What? Woi, semangatnya. Woi, semangat Cem. Cemboi semangat mengayuh guys. Ha, nantak lah. Dia tengah seronok nak mengayuh, biar kan. So sekarang ni Papa tengah menghuraikan simpulan tali layang Yasmin. Anjaman. Aduh, macam mana nak tinggi? Oh, boleh lagi tinggi. Tak pergi mainlah, hantarlah. Okey, lepaskan tali. Nak sana ke sini? Mana pergi? Okey. Panjanglah lagi. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Wahidun isnani salasa. So guys, Gaban kayuh basikal Upin dan Ipin. Cem kayuh basikal motocross dia. Baik Cem. Ah, Cemboi koyak pula. Cem kenapa Cem? Cem kenapa? Ha? Siapa buat? Bukan, main nak main pula. Ah. Apa? Main nak main basikal? Ha. Alah, main rollerblade lah. Alah. Main rollerblade lu, rollerblade lu. Sekejap, bagi Cem lagi sekali, lagi sekali. Okay, Cem lagi sekali, eh? Satu je lagi. Okay, Cem, cepat. Cepat, tayar dulu. Tak nak, tak apa. Alah, main roller blade je lah, main. Tak pun main ni, kayuh bersihkan dengan apa. Bersihkan upin-ipin ni. Aduh, pisang guys. Dua-dua merajuk ni. Kepapa bakar bersihkan kecil ni, kang. Ha, Cem tak nak main-main. Padan muka. Cem belajar roller blade, Cem? Belajarlah. Cuma ikut. Ha? Cuma ikut. Alah, belajarlah rollerblade. Tak boleh. Nak main basikal? Hmm. Ha, mainlah cepat. Sekali lagi cepat. Pergi sampai ujung. Jom, dengan Papa, jom. Tak boleh lah. Nak main basikal dengan Papa? Basikal mana? Main cepat. Ya. Lepas tu, Cem pula eh? Satu orang je. Pukul banyak pun. Cepat, dia banyak lagi tau. Alah, seorang sekali lah. Tukar-tukar, ganti-ganti. Tadi tu banyak orang. Cepat, cepat. Main dulu sampai ujung, patah-patah balik. Cem pula tau. Satu. Habis, main pun satu round juga. Pergilah sampai ujung ni, lepas tu pergi sana balik, pergi sini balik. Macam tu lah. Jom. Nanti Cem lama lagi, Cem. Main pun lama. Jom. Aduh, pening guys, pening, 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 pening. Basikal pun satu je, nanti Papa beli basikal seorang dua. Tak nak, dia nak basikal, Mel pula. Kenapa lah roller blade? Tak, Mel. Langsung tak ada main apa. Habis, dia dah belajar. Jom, saya cek dia. Nak naik. Saya bagi basikal. Jom lah. Duduk belakang. Kakak duduk belakang. Ha. Ha, jom. So, Yasmin akan naik dengan Papa kayu basikal Upin dan Ipin. Inilah dia. Besar-besar lah. Tak besar-besar. Upin dan Ipin tak gedi-gedi. Jom. Laju, jatuh nanti. So, Mama sekarang tengah main layang. Mel berebut basikal dengan Cem menang. Papa dengan Yasmin kayu basikal Upin dan Ipin tak besar-besar. Cem merajuk tak habis-habis. Cem merajuk tak habis-habis. Patah balik, Mel. Okey. Dah, Mel. Bagi Cem pula. Dah, Cem bawa sampai balik. Mel main rollerblade sampai balik. Bagi Cem. Cem, bawa. Dah, lepas ni Cem main sampai balik dah. Kayuh sampai ujung. Jom, cepat. Oh, muka dia ada senyum. Okey, jom. Willy terus, jom. Willy terus, jom. Willy terus, jom. Willy! Tak Willy pun. Man, Willy guys. Bawa main layang. Man, patah balik, man. Jom. Alah,
main kat sana lah. Sama juga jalan raya juga. Lah, lain-lain. Papa, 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 layang-layang terbang melayang tarik pakai rollerblade. Tatatatang benda kak. Ada yang honggin si Mel ni kang. Jangan honggin Mel, hilang gigi nanti. Jalan gigi hilang. Layang-layang, layang-layang tu nak potong dia ke tak? Cem, jangan laju-laju sangat Cem. Alhamdulillah. Alamak, macam mana papa nak nak break ni? Corner, corner. Marmar! Marmar batu. GoPro bateri habis guys. Susah guys nak. Marmar. Marmar batu. Marmar batu. Batu marmar. Kakak berat kakak. Ya Allah. Kakak turun kak. Berat. Dah kakak pergi ni pula main layang-layang. La ilaha illallah. Betul lah. Ke sana. Jam jauh sangat tu jam sorang-sorang jam. Oh. Jam patah balik. Jauhnya jem. Sini. Apa sel? Dekat sangat ni. Papa zoom kenapa? Eh, tali ni putus pula kerja kan? Mela main layang sambil tu. Member sekali. Eh, kakak yang nak main. Bagilah kakak main layang. Alah, apa ni baru nak main? Apa nak main layang? Mela baru main layang. Okay, jam patah balik guys. Jam dah patah balik guys. Jam dah patah balik. Mel, dah 6:55 dah jam balik. Jam pelan-pelan jam jatuh nanti jam. Jam dah jam balik jam. Break jam, break. Jam telah menunjukkan 6:50 guys. Jom kita balik. Dah nak maghrib. Apa dia? Ah, simpanlah sendiri. Papa juga yang kena. Oh. Ah, pijak lah, pijak. Papa buang tadi. Papa juga kena gemas basikal-basikal ni. Kacau. Papa juga lah yang kena. Papa bawa. Sini yang bawa sana siapa? Okey guys, alhamdulillah kita punya aktiviti dah habis. Jom balik. Bye bye guys, bye bye guys. Pam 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 pam. Yahoo! Yahoo!